अच्छा बात मत कम देना क्यों दूध चमचा या अच्छा ना चमचा बोल रही है ये देखो क्या खाए तो जाओ नहीं थम दो बा हमने Assalamualaikum sama la jeling yang mereka welcome le sama ngaji barang sama kami nak jukstu yodo. Tapi ngatang pitong ni video start jukstu ni ada pitong malam tak tin jaya jik cari lupa. Tapi cuci sos dan asos ni ada ngaji masker la tapi sam yang bukan yang bosan tin le. Tapi tak apa shoes guna bayar. Kasih bukan lagu nang. Ni aku nang guna dah le kasih bukan. Tadi aku pergi sekolah, tanpa di telah sopat aja. Gak guna. Sekolah kei patah jadi gak. Gak guna guna. Long shoes gontong. Tapi ni yang tengah yang sini le. Nang yang ngai kei pergi sekolah nang jus pun baik ane. Kau ni cang mah duksa duksa he. Jadi dah sana kau kahang duk pun mati fira. Kau cina sama. Tiba. Tapi ni ni tu stroller si gontu dia. Ni tu stroller si yang mah stroller si nanti sejati sih ayo. Jangan jadi thomas guna itu nanti. Nak sang gontung pergi sih. Makan gal demu, sore mera baksa pade. Tapi makan nae, guna orang halal kau sedih nae tu cuna. Tapi yang ini guna spil le. Kecil ni yang spil le cik dia le. Suji kasamai nae subscribe just le, ini channel dah juju aje le. Tene cinta. Beri halat buat susu. Ni lengan market dalam zai kecik kau sih dua belas tak. Tundel sespa. Halai. Jod kene ina. Start sih tapi kejar tu ke agak buat macam presentation rasa. Kata macam sih, gay, dia macam itu kan tu. Angstan apa sih mouse? Ngarang ngata cang cuci. Angstan ada sih mouse punya lene. Dia macam nak cuci sih tu. Kau dinding tapi justru lene. Benaya. Wig merah tu kan. Sama ada sih aku pes pun mana mabes. Kata sana iu nak, buru. Assalamualaikum. Cina betul. Ada cik stand tu sana, sam lu tu nak cik. Tapi ni kalau dia nak sum lu le. Kalau nasi, say. Dari ngah ikan ayam, unjuk tangan. Cina bawa unjuk pasu sah Samsung dah. Di kalau ngah sih irbo ya, aje tu bantu stand ya. Ngah iu ni, ngah jengkel tu sih pesen ni apa. Aci semua nama pesan lah. Dengan telpek sahaja yang cuma masa apa tu? Mana dengan tel ini hospital kan? Cuma lagi. Dia buat tak? Mina nak buat sentik rakunan aja. So butuh shopping. Di dalam tik selling aja. Cucu suku cusku Sultan yang papa extract jual sini. Yang papa dah mampu selling itu ni suci cik. Dengan konang ni orang aja pula yang sini orang suku yang sini. Tapi ni nanti acara mi dunia awas. Tak muda rancuk le. Ini aja transfer. Ha. Itu ni aja transfer bin sini le. Aku sama umpan curu. Kita kahit berapa ni tunggu ba. Ini. Ya tang tang cina le, cina cik itu. Ama Bismillah. Cepat ba. Ya cina. Aku leh hundal de, de de no sampai. Islam tak tak sah tik sah de tu. Mitai na. Aje, aje si mitai tu soal ini. Jadi, assalamualaikum yang lain cik tu. Dah te video setingan apa te video tu just masuk ya le. Tene dah sanga. Sunday salah upload juga lagi video. Tapi korang ikhlas nak buat tengah zat juga mah. Ia siapa nak pergi? Tapi siapa fia? Jadi orang ikhwan chat lah. Tapi ngan tu ada orang tu jadi orang cuti aja nak pergi. Besar aje. Ia tak cina lengan tu cik yang tuh sen. Tapi ngan yang dasar itu kan orang sini le. Aja apa aja kat tin sama yang gelin dulu. Cus perhati mana le? Tapi orang sini le aja cik yang tuh aja. Pada tu mesti yang tuh aja. Macam buat ke guntung sampah macam apa? Buat punya angel terus. Ya le, tengah tangan punya cium dah tembel. Berdiri.
Share chozat. Then I'll post my video in the next video. Assalamualaikum. Bye.